Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat semua? So hari ini saya nak mengenalkan satu wangian daripada koleksi Perfume Heaven, iaitu PM9 Inspired by Essential by Perfume Heaven. Sangat sesuai bagi orang yang suka bau fresh, ibarat baru selepas mandi ataupun tuan-tuan baru naik daripada swimming pool. So sangat sesuai digunakan pada waktu office ataupun nak bersiar-siar dengan orang yang disayang. Tuan-tuan dan puan-puan, wangian yang terbaik untuk umur antara belasan ke sampai umur 30 tahun. Tetapi bagi yang suka penggemar fresh, inilah wangian yang saya cadangkan. So, tuan-tuan dan puan-puan, jumpa dalam video seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.